Pago je we. Kalau hasil tinjauan di laman Facebook mendapati kesesakan dilaporkan berlaku dari Tol Gombak hingga ke hentian rawat dan rehat Genting. Kesesakan teruk yang berlaku dipercayai disumbangkan antaranya kerja-kerja penyelenggaraan jalan di beberapa kawasan. Menurut perkongsian awam, ada yang mendakwa kesesakan yang berlaku mencecah sehingga 10 km. Bagaimanapun, tiada maklumat lanjut yang dapat mengesahkan dakwaan tersebut. Sehubungan itu, ada pengguna jalan yang berpendapat bahawa kerja-kerja penyelenggaraan sepatutnya dijalankan lebih awal. Kata mereka, kesesakan teruk pasti berlaku jika ia dilaksanakan menjelang hari perayaan kerana pertambahan bilangan kenderaan yang menggunakan lebuh raya tersebut. Oh, keadaan di karuk-karuk highway. Oh, dia tutup jalan, weh. Dia tutup jalan. Oh, parut je, oh. Oh, mak barak, oh. Semua so, mak barak. Kau ngatuk-ngatuk, kau berhenti tepi jalan, eh. Kau berhenti tepi jalan, ngatuk-ngatuk. Oh, parut, oh. Oh, oh mak barak, oh. Kau ni habis tau, weh. Oh, parut. Parut je weh. Kalau boleh jangan masuklah karut highway. Kalau nak masuk, masuk Gombok Lama deh. Lalu ku Gombok Lama. Ni kita pukul 4 pagi lagi ni duduk sini. Oh, dari 4 pagi, berasa tolok awak pada orang dah. Haa, berasa tolok awak pada orang dah. Apa kena getah, kena getah.